Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So basically, ni sebenarnya ialah fundamental basic of measurement system. All measurement system mesti ada these four elements. Kecuali adalah yang bukan, yang tak melibatkan electrical system, yang melibatkan yang tak melibatkan system. Contohnya physical, macam pembaris saya tunjuklah semalam apa hari Isnin, pembaris dan sebagainya. Itu tak perlu signal processing lah. Tapi kalau melibatkan digital, digital value, digital presentation, dia kena ada signal conditioning and kena ada signal processing. Okay. Tolong ingat lah. Maksudnya, measurement system, if require digital display or digital information output, must have signal conditioning and signal processing elements. Kalau yang jenis analog, confirm dia hanya sensing element dan data presentation je. Dua tu je. Okay. Okay. Now we're going to go to the first box. First box tu iaitu sensing element. Sensing element ataupun transducer element. Transducer element. Tapi kalau kita sebut transducer element, dia sebenarnya ialah gabungan sensor and a few hardware yang form di transducer tu. Sebab macam saya dah bincang semalam, transducer ni dia memang dia convert daripada physical parameter yang kita baca tu, convert into electrical signal. Okay. Convert into electrical signal. So kalau saya mention transducer, you boleh bayang, you can imagine what's the physical looks of the transducer. And when I say sensor, you need to imagine the physical looks of the sensor. Okay. Dalam ni, saya bagi contoh, the example of sensor elements or transducer elements ni. Pertama, thermocouple. Ini quite common, thermocouple. Thermocouple ni, okay, saya nak tanya. Dia sensor only ataupun transducer? Okay. Thermocouple ialah, sebenarnya dah ada lagi tu. Hint dekat sini. Hint dia dekat sini tau. Hint dia dekat description ni. Okay. Dekat ni. Ni. Okay. Sebenarnya, untuk suatu thermocouple tu, dia convert temperature readings kepada voltage. Tu thermocouple. They convert temperature kepada voltage. So by this definition, by the definition of transducer, so thermocouple itu ialah transducer sebab dia convert the variable temperature tu into volt reading, voltage reading. Okay, strain gauge pun sama. Dia sebenarnya ialah strain, satu strain, pemanjangan, terikan. Output dia ialah resistance. Resistance ni electrical value lah. So, bila saya sebut electrical value ni, so dia convert kepada another form of signal, bukan daripada original dia tu. So, strain gauge pun adalah satu transducer. So hopefully by this example kita boleh faham lah apa maksud sensor and transducer tu. Okay. Tiga detail lagi ya. Okay. So dengan kata lain, sensor ni sebenarnya dia lah mechanical. Sebab memang dia detect variable ni mechanical je. Kecuali kalau dia memang detect electrical. Dia lain lah. Dia kalau memang detect electrical, dia detect electrical macam current kan. Sensor tu baca current. Tu lain lah. Jadi sensor. Tapi kalau macam common sensor, memang dia detect mechanical ataupun physical. Tapi output dia tu, kalau same form dan sensor. Kalau ditukar kepada form lain, kepada electrical value,
So that one can be transducer lah. So gabungan dua sensor, satu sensor nak convert mechanical physical tu kepada mechanical output. Lepas tu dia gabung satu lagi dengan satu sensor, sensor nak detect electrical. Jadi kat situ dia ada dua lah, satu primary sensor, satu secondary sensor. So transducer ni sebenarnya dia ada dua, sebenarnya dia ada dua. Dia ada dua sensing, primary dengan secondary. Jadi sorry. Kalau transducer dia perlukan, kalau transducer diperlukan satu lagi sensor. Maafkan saya ni. Kalau transducer diperlukan satu lagi sensor untuk detect signal electrical tu. Sensor memang dia ada primary dah. Memang kalau dia sensor yang mechanical memang ada primary dah. Memang dia detect, physical, dia keluarkan output. Okay. Tapi kalau output dia adalah electrical, diperlukan satu lagi sensor lain untuk detect electrical tu pula, electrical signal tu. Okay, saya harap you faham lah. So dengan kata lain, transducer ni dia mesti perlukan satu secondary sensing element. Ini definition ni diperlukan lah. Memang kita perlukan untuk kita nak develop kita punya understanding untuk buat sensor tu sendiri. Okay, contoh. So ni sensing element, ni very basic. Ini analog ke digital sensor? Of course lah dia analog lah. Bila sebut digital ni, digital value lah. Dia masuk komputer, masuk chip lah. Tapi kalau sekarang ni, dah kalah sekarang, what we see here in front of us is actually sensor, analog sensor, iaitu thermometer. Jangan tertukar pula dengan thermocouple. Thermocouple lain. Thermocouple ialah sensor, temperature sensor juga, tapi output dia ialah electrical. Tapi ini ialah thermometer. Thermometer, diameter nak, diameter yang nak measure heat transfer, apa-apa output yang melibatkan heat. So kat situ dia ada bulb sebagai sensor. Ni saya sebut tadi. Bulb tu ialah sensor. Kenapa bulb tu sensor? Sebab dia convert the physical quantity iaitu suhu, peningkatan suhu kepada the changes of apa nama, deformation in term of mercury tu. Mercury tu deform, dia mengembang. So there's no electrical output at this stage. So dengan kata lain, bulb tu sendiri berfungsi sebagai sensor. Okay, dan kalau tengok tu seperti mana yang saya sebut tadi, kalau kita punya measurement system tu dia adalah analog sensor, analog signal, dia hanya ada dua je, iaitu sensing element dan display element. Dia tak ada signal conditioning dan tidak ada signal processing, sebab dia tak melibatkan any kind of digital display over here. So dengan kata lain, kalau kita saya minta you lukis block diagram untuk thermometer ni. So dia ada dua kotak je lah. Kotak pertama iaitu first is sensor element dan go straight to the display element. The display element can be dia itulah the scale, output stage of the scale. So the scale. Okay. So hopefully you faham lah. Sebab dalam kita punya subjek ni, antara aim saya ialah pertama, I will give you hardware or any kind of sensor. Jadi saya kadang-kadang bisa sebut sensor ni, ada orang terkeliru. Sensor tu bukan sensing element. Sekarang ni sensor tu, sebut sensor tu satu hardware lah sebiji. Dekat sensor tu dia ada sensing element, dia ada kadang-kadang dia ada signal conditioning element, dia ada signal processing element dekat sensor tu sendiri. Bahasa kita lah, bahasa kita. Kerana sensor tu sebenarnya yang ujung tu je, yang tempat dia contact dengan physical tu je. Tapi itulah style kita, sebab tengah orang dia faham macam tu kan. So maknanya thermometer ni pada kita sensor lah, tapi sebenarnya dia lah satu measurement system. Term sebenarnya lah measurement system. Tapi kita agak panggil sensor lah. Sebenarnya dia lah
measurement system. So bila aim saya ialah bila saya bagi satu hardware of measurement system ni, you boleh pecahkan, you can separate this hardware system, this measurement system into block diagram. Itu aim saya. Kenapa saya nak macam tu? Sebab bila kita pecahkan kepada block diagram nanti, bila kita pecahkan pada block ni, kan? Ni data, saya ringkaskan. Ni, ni, sorry. Ni sensor. Ni data. Output lah. Okay, sorry. Tak boleh faham lah, saya pun tulisan. Okay, data output. So, dalam keadaan sekarang dia dua je. Satu sensor, data output. So, bila kita pecahkan, when we separate this one, kita boleh improve. Kita boleh improve. Contohnya part ni. Kita improve. Contohnya, dekat sensor mungkin kita kena tukar. Kita change. We don't want to use mercury. We use something else. Like maybe kita gunakan air. Of course lah, mercury lebih bagus. Tapi contohlah. Contoh kita nak improve, kita nak tukar air. So kita just tukar bahagian sensor ni sahaja. Ataupun mungkin di masa depan kita nak tukar data pula. Kita nak tukar data output ni. Kita change the scale. Kita change mungkin the size of the thermometer itself. So when we separate this measurement system ni into parts ya, hardware, and into dia punya diagram dia, is easier for us to do many improvements. Untuk brainstorm macam-macam lah. Ini sebenarnya ialah apa kaedah lah, kaedah dalam engineering lah sebenarnya. Okay, next saya nak kita pindah kepada yang seterusnya, iaitu kita nak kenal daripada apa yang kita bincang tadi tu. Daripada apa yang kita bincang tadi. So apa sebenarnya desirable characteristic kepada transducer element ataupun sensor element ni. Apa karakter-karakter yang perlu ada kepada sesuatu sensor tu. Okay. So ada banyak tapi kita akan sentuh yang penting-penting lah. Yang penting it should recognize and sense the desired output signals simultaneously. Okay. Yeah. Dia punya keyword dia kat sini. Dia maksudnya dia letak sensor terus dapat bacaan. Jangan letak sensor hari ni esok baru dapat bacaan. itu bukan satu karakter sensor yang bagus. Karakter measurement system yang bagus. Dia mesti simultaneously on the spot we can get the value yang kita nak measure. Simultaneously terus keluar. Contohnya bagi contoh itu, kalau velocity transducer, sepatutnya dia dapat bacaan velocity tu instantly. Dan insensitive to another parameter. Kalau kita measure velocity lah kita akan dapat on the spot. Tapi dia tak dapat bacaan bacaan-bacaan lain. Maknanya pressure dia tak masuk sekali dalam tu. The pressure tak masuk sekali dalam tu. Itu sebaik-baiknya. Kalau kita tengok balik tadi, kita tengok dalam contoh ni. Contoh untuk bulb ni. Dia measure apa? Dia measure kit kan, suhu. Tapi sebenarnya pressure pun mungkin akan involve dalam ni. Pressure, kalau kalau pressure tu terlampau tinggi, kemungkinan dengan suhu yang sama dengan suhu yang constant pun mercury akan dapat peningkatan juga. Mungkin akan ada keadaan macam ni. So this situation, kita untuk satu elemen sensor yang bagus, dia mesti boleh separate kan between the sensitivity of the sensor tu kepada parameter-parameter berbeza.
So kalau kita nak measure temperature, temperature je yang sensitif. Yang lain, sebenarnya dia akan ada, whatever it is dalam dunia ni, dia akan dapat semua. Cuma macam mana kita nak eliminate the effect of another parameter kepada apa yang kita nak baca tu. Banyak yang macam tu lah. Contoh lah, saya beri contoh lagi. Pam angin yang dekat dalam, yang dekat stesen minyak kan, yang biasa you all pam angin tayar motor, tayar kereta. Sebenarnya bila you pump the pressure of your tires, sebenarnya kita assume at that time temperature constant, which is there's no increase of temperature kat situ lah. So bila tak ada increase temperature tu, maknanya kita anggap dia pada suhu bilik, suhu biasa je. So mana pressure yang ternampak dekat dalam kita punya gauge tu ialah memang pressure dia. Sekejap lah. Bising lah pula saya punya tentera kat rumah ni. Okay, itu contoh, saya bagi contoh yang banyak lagi contoh lain. Nanti dalam bila kita buat testing nanti, bila kita buat lab nanti, kita akan nampak lah macam mana effect of another variable atau effect of another physical quantity kepada physical yang kita nak baca tu. Okay. Banyak sebenarnya. That's why sangat-sangat susah sebenarnya nak design sensor ni sebenarnya. Okay, satu lagi, tadi tu melibatkan, yang pertama melibatkan the sensitivity of the sensor. Okay, yang kedua ialah ni, bila kita sense physical variable yang kita nak buat measure tu, dia tak boleh ubah keadaan itu. Aha, contoh lah, sensor kita nak measure temperature, tapi dia sendiri membebaskan haba. So kalau sensor tu, kita nak measure temperature, tapi kalau dia sendiri membebaskan haba, release heat, so it will change the state temperature pada masa yang kita nak measure tu. So kat situ maknanya kita punya sensor tu sebenarnya tak efektif lah, sebab dia change the keadaan tu. Boleh jadi gitu lah. Contohnya kalau kita pakai jenis-jenis apa, sensor yang yang pakai power. Sensor tu pakai power. Sensor tu contohnya yang baik sensor yang sama sekarang ni. Let's see lah, contoh ni sensor lah kan. Dekat sensor ni ada bateri ni. Ada bateri. Bateri tu dia keluarkan haba. Jadi dia nak measure temperature. Jadi tu dia jadi masalah. Dia masalah. Dia mengubah keadaan. Tapi dia ada cara dia lah. Dia ada cara lah macam nak kurangkan efek kit daripada bateri tu. Ada cara lah. Ataupun mungkin kita memang tak peduli pun. Ataupun mungkin kit daripada bateri tu terlampau kecil. Too small to be detected by the tip of the sensor tu. Tu mungkin satu keadaan lain. Tapi kalau kita kalau ada keadaan, ada kemungkinan keadaan dia boleh mengubah keadaan sekeliling tu, kita cuba elakkan. Kalau tak, jadi itulah beza dia antara sensor mahal dan sensor murah. Lepas tu seterusnya ialah the output should prefer electrical. Maknanya dengan kata lain, satu sensor elemen ni dia mesti transducer lah. Dia mesti keluarkan electrical. Sebab apa? Sebab zaman sekarang memang orang pakai digital. Digital lah. Tak ada dah orang pakai analog. Saya bagi satu contoh keadaan. Saya, korang saya lah, saya. Saya buat sensor untuk pressure. Untuk detect pressure dekat pipeline. Okay. Kalau tengok, biasanya kalau di kilang-kilang ataupun di, bukan kilang saja sebenarnya, dekat water distribution. Nak water distribution, supply air dekat you punya rumah-rumah dia kan. Saya ada checkpoint dia sebenarnya. Checkpoint tu dia akan letak pressure sensor. So pressure sensor tu sebenarnya dia just macam gauge yang dekat ni lah, yang gauge yang dekat pam minyak tu sebenarnya. Dia orang tengok jarum dia. Kalau ada yang digital pun digital nombor lah, dia ada bateri tu nombor. Tapi biasanya orang tak pakai yang nombor tu, dia pakai jarum dia. Sebab apa? Sebab kalau pakai digital yang nombor tu, dia kena ada bateri pula kan, nak measure. Jadi biasanya orang pakai jenis yang jarum je. Maknanya dia bila ada pressure akan masuk ke dalam sistem, dia akan gerakkan jarum bar tu, dia akan nampak pergerakan jarum tu lah. So
dekat kalau water distribution, air biasanya akan tak benda tu. So kita jangan tengoklah kalau pressure tu, sebab kita punya dalam dalam Malaysia ni pressure untuk distribution ialah 3 bar. 3 bar, 3 ke 4 bar. So setiap awal setiap kali dia akan check lah, mungkin sebulan sekali, seminggu sekali tengok-tengok dia tengok berapa pressure tu. Kalau pressure tu 3 bar, okey lah, tak ada masalah. Maknanya sistem bagus. Kalau tiba-tiba pressure tu meningkat, mungkin ada blockage mana-mana. Ada blockage mana-mana menyebabkan dia pressure tu meningkat. So daripada situ maknanya orang kena pergi tengok dekat that area yang ada sensor tu. So kat situ susahlah. Kalau macam nak water distribution ni, bayangkanlah bawah besar kita punya kat sini kan. Jadi tak boleh nak tengok lah. Itu yang kalau water distribution kat Malaysia ni, sedar-sedar air tak ada. Oh, punya ada pipe pecah mana-mana. Kena cari pula pipe itu pecah kat mana. Kalau ada sensor, kita boleh tu nampak. Dia bila pressure drop je, ada pecah lah tu. Pressure drop je, ada pecah lah tu. Tapi kita tak tahu dia, kita tengok pun, kita tengok dalam lah, mungkin sebulan sekali kita tengok. Jadi kat situ tu jadi lambat tu. Lebih-lebih lagi kalau pipe tu dalam tanah ataupun dalam dalam bawah sungai, macam kes Terengganu, di Terengganu pipe distribution air tu di bawah, di di bawah sungai, di bawah dalam lah, di bawah sungai. So pecah kat dalam situ. Pecah kat dalam tu, tak kena cari pula kat mana dia pecah. Jadi itu kalau sensor jenis analog lah, kita kena tengok kat tempat tu. Tapi kalau sensor tu ialah jenis digital, dia akan keluarkan output electrical signal. So bila keluarkan output electrical signal ni, kita boleh ambil signal tu, sama ada kita boleh wirelesskan dia. Dan kalau dia di signal digital tu, kita boleh wirelesskan dah. So kita boleh detect dengan radar ke, kita boleh detect dengan whatever method lah. Ataupun tapi itulah isu dia, masalah isu dia kalau digital tu dia kena ada power source lah. Mungkin ada bateri sikit ke. Tapi kalau jenis digital biasa tu, biasa bateri bulat je lah, bateri bulat kecil tu yang macam kat jam tu, macam tu cukup lah untuk dia dapat kita value tu. Yang penting kita boleh letak wire kabel, kita boleh tarik kabel tu ke pejabat kita, ataupun kalau tak pakai kabel, kita boleh wireless, kita boleh send information through internet lah, ataupun kita buat bluetooth, atau bukan bluetooth yang kecil sangat, kita boleh buat wireless lah sistem. So kat situ kita boleh tengok real time the situation of pressure tu. Itu maksud saya, itu yang saya nak beritahu. Zaman sekarang, the best way kita nak sensor tu dia keluarkan electrical output. Sebab dia boleh menyelesaikan banyak masalah. Lebih-lebih lagi kita dalam bidang IoT ataupun kita dalam industrial 4.0 ni. Dalam industrial 4.0 ni, sensor tu penting. Sensor tu digunakan untuk kita react dengan keadaan semasa. Macam tadilah, kalau pipe pecah, sensor boleh tunjukkan kita kat mana pipe pecah tu. Tu kita boleh react dengan cepat. Bukan setakat kita react at instant during the damage tu. Before damage pun kita dah boleh tahu dah. Kita nampak tiba-tiba, nampak macam pressure tu tiba-tiba dia meningkat sikit. So kita nampak lah kat situ. Maybe something will happen at that area. So itu predictive, kita panggil jangkaan. Zaman sekarang, zaman industrial 4.0, itulah tujuan kita bila kita nak buat sensor. Kita nak pastikan sensor kita very sensitive. Bukan setakat kita boleh detect kat mana rosak atau kat mana possibility, kat mana berlaku damage tu, kita boleh jangkakan apa yang mungkin akan berlaku akan datang. Itu berjangka. Itu maksudnya, kenapa itulah kepentingan, kenapa kita, kalau boleh kita preferably electrical output. Tapi saya sendiri, saya buat sensor lain.
saya tak pakai elektrikal lah, saya pakai optical. Tapi itu isu lain lah. Itu teknologi yang teknologi yang future. Yang elektrikal ni teknologi yang sekarang, tapi yang saya buat ni teknologi future. Siapa nak belajar boleh datang lah, boleh belajar nanti buat master ke apa tu dengan saya lah. Okay. Lepas tu common lah, dia kena ada good accuracy, okay. Kena ada, kena precise lah, kena precise. Okay. Okay, kena precise dan juga accurate, accurate tu memang tu bias normal lah pada satu-satu sensor tu. Lepas tu linearity. Dia mesti linear. Linear, lepas tu dia kena good dynamic response. Nanti kita akan bincang ke pasal dua ni dalam dalam detail nanti. Mungkin dalam lecture nombor 2, nombor 3 akan kita akan detailkan berkenaan dengan linearity dengan good dynamic response ni. Okey. Dengan kata lain sebenarnya dia boleh dia respon dengan cepatlah sebenarnya. Dia respon dengan cepat dan dia respon dengan cepat dan respon dengan accurate. Ha, ni masuk kedua-dua ni. Ha, masuk kedua-dua ni. Lepas tu lain tu just sorry. Macam ada dengar suara tadi. Tapi yang lain tu lah macam yang seterusnya tu macam phase distortion ni, ni detail lah. Sir, yang amplitude linearity tu it depends on the circuit ke? Dia banyak sebenarnya, dia banyak. Tapi saya nak fokus pada yang pada yang saya bukan fokus pada circuit. Saya fokus pada physical signal. Physical signal yang keluar nanti. Tak apalah tu saya kata saya tak akan masuk detail ni. Nanti lepas ni lecture kemudian kita akan tengok lagi berkenaan dengan linearity ni. Okay. Masih takut nanti you salah faham dengan term-term lain. Jadi saya kena explain dulu term dulu. Okay. Tak apa lah. Kita tunggu next topik nanti. Kita akan bincang tu pasal detail pasal tu. Yang lain tu melibatkan ni lah macam phase distortion ni. Sebenarnya ini tambahan lah. Saya takkan nak pergi detail lah. Nanti sebab kalau dia detail nanti dia di luar pada scope kita pula nanti. Lepas tu ni yang common lah. Kalau withstand hostile environment ni. Ni common lah. Accuracy within accepted limit. Ni common biasalah. Tak ada apalah. Yang ni should have high signal level and low impedance. Ni melibatkan noise. Ini banyak electrical lah. Yang 800 tu yang ke bawah ni banyak pada electrical lah sebenarnya. Electrical signal lah. Sebab saya kita bila dalam bila mechanical ni kita fokus on mechanical. Mechanical signal tu. Yang lain-lain tu macam low impedance apa. Lain-lain tu macam tadi melibatkan electrical apa electrical signal lah. Okay, so yang tu kita tak go detail lah. Sebab kita bukan electrical engineer. Kita mechanical. Yang kita penting kita nak faham signal mekanikal yang kita detect tu tepat. Itu je. Okey. Lepas tu ni biasalah ni study not easily pull off, tak koyak, tak patah apa semua tu biasalah. Itu biasa standard lah. Okey. Itu standard lah. Tapi saya nak beritahu ni, saya nak fokus ni yang first five ni. Tak dapat kat sini. Ni sampai sini. Yang first five ni memang kita akan go detail lah dalam lepas ni. Lecture yang seterusnya nanti. Kita akan go detail. Okay. Okay. Alright. Then kita ada satu lagi signal conditioning element. Dia dah melibatkan electrical hardware dah. Dia start masuk electrical hardware. So dekat sini saya pernah sebut minggu lepas yang paling penting ialah A to D analog to digital converter. Itu paling penting. Benda ni akan ada satu lecture khas. Okay. Mungkin dalam lecture 3 nanti dia akan ada satu discussion khas berkenaan dengan macam mana kita nak tak faham kan A to D tu, analog to digital tu. Okay.
Cuma yang ni isu ni ni ya. Kita tengok ni lah. Ni. Output pada sensor tu memang kecil. Ha. Saya tekankan sebelum ni, sensor tu dia detect mechanical lah, mechanical. Contoh saya bagi hari Senin bawah ni, akustik sensor, akustik wave yang travel nak masuk dalam telinga kita. Wave tu kecil je, very small, very very tiny. Very tiny. Dan kita punya gendang telinga memang boleh detect that small changes of the air tu. Sebab dia nipis. Sebab tu kena jaga elok lah telinga ni. Jangan bagi kita dengar yang amplitude yang kuat-kuat sangat. Pecah nanti dia. Sebab dia memang nipis, dia sangat nipis. So, tapi sebab apa dia nipis? Sebab dia nak kesan the very little changes tu. Kalau sensor macam telinga kita, gendang telinga ni memang dia dah melekat terus lah. Connected directly to the our brain, our nerve system. Okay. Tapi, dia detect dalam nerve system ni terus connect dengan brain. Dan brain kita memang mampu detect very small changes. Tapi let's say lah kita nak potong, ambil nerve tu, sambungkan dekat wire, external wire. Sambung kat external wire. Maka ada bahagian ni tampal-tampal kan. Yang tampal sini lah. Nak detect brain activity je. Itu sebenarnya primary secondary sensor tu. Pasal dia detect electrical charges from yang keluar daripada nerve tu. Nerve tu, electrical charges tu very very small. Very tiny amplitude. So kat situ kita kena amplify dia. Tak boleh pakai kuat sangat, nanti kalau kuat sangat nanti rosak pula. Jadi kita kena amplify, sufficiently amplify the signal supaya reader ataupun komputer yang baca tu boleh baca. Jadi ada dua keadaan, ada dua signal conditioning. Pertama, hardware tu yang dekat aware. Tapi yang kita discuss kat sini ialah hardware lah. Nanti akan ada satu conditioning untuk digital signal. Tak apalah, yang ini kita tengok yang hardware. Saya sebut tadi, kita tak boleh nak kuat sangat kalau jenis macam electrical yang kita nak pasang dekat ni, nak sensor nak detect electrical activities kan dekat manusia, dia tak boleh nak naikkan tinggi sangat amplify tu. Sebab kalau kita amplify tinggi sangat, dia kena badan kita, shock pula badan kita kan. So dia kena ada keadaan, conditioning element tu kena ada keadaan yang sesuai untuk signal tu sendiri. Bukan cakap untuk signal tu, untuk sekeliling signal tu lah. Lain cerita kalau dekat amplifier sound yang dekat saya sebut minggu lepas, bilik audio room nak rekod lagu kan. Nah, kat situ dia boleh control dia tak apa, tak ada masalah. Dia boleh supply tinggi rendah voltage tu. Tapi signal conditioning ni sebenarnya dia melibatkan external power. Dia kena ada external power. Yalah, of course lah, kita nak increase power daripada yang low amplitude ni, kita naikkan dia, kita kena pump in new energy lah untuk dia amplify signal tu. Ha. Tapi yang penting signal yang keluar tu nanti ikut apa yang kita nak, setakat mana yang kita nak lah. Dia ada trade off dia. Kalau kita amplify tinggi sangat, we might lose the details. Okay. If we kalau signal tu very small, kita increasekan amplitude dia, kita akan lose the details, yang small information yang details hilang. Tapi kalau kita tak naikkan dengan tinggi, nanti tak dengar, tak tengok, tak dapat tengok pula signal tu. We cannot see the signals, or we cannot read the signals. So kita kena ada trade off between amplifications dan juga information tu sendiri. Mungkin dalam slide yang seterusnya nanti kita akan tengok lah how we can select the best trade-off between these two things. Okay. Ni example, saya dah sebut banyak example tadi. Amplifier yang daripada low voltage kepada high voltage. Cuma kalau bila conditioning ni ada dua benda penting, amplifier dengan filter. So dengan trade off yang sebutkan tadi, bila kita naikkan voltage signal tu, dia akan automatically akan filter some small signal.
kita boleh juga filter signal. Salah satu daripada elemen-elemen conditioning ni, kita filter signal. Kalau banyak noise, kita filter signal. Okay. Yang ni saya keluarkan daripada kita punya pembincangan. Sebab apa? Sebab ini melibatkan electrical. Yang kita mechanical kat sini je. Di dua benda ni je. Satu amplifier, satu filter. Okay. Okay. So scope kita hanya melibatkan amplification dan filtering. So kalau signal too low in term of amplitude, kita amplify. Ataupun kalau signal kita dah cukup-cukup tinggi, kita filter je. Mungkin akan ada noise, kita filter je noise. Okay. So kalau tengok daripada gambar ni, kalau tengok sini, kalau signal tu low, sekejap. Kalau signal tu low, kan ni satu signal. Okay, apa saya lukis ni? Okay. So, bila kita buat amplification, signal tu akan jadi salah. Bayangkan signal yang oscillates. Okay, tu amplification. Dan kalau filtering, kalau signal dia macam ni. Di sini macam ni. Ini sebenarnya signal yang ni, signal yang apa nama, yang oscillate, yang oscillate atas bawah. Tapi bila kita buat filtering, dia akan jadi macam ni lah. Tu dia hilang yang the small signal tu. Tu filter. Okay. So sebenarnya mungkin there's a possibilities of signal kita tu yang small, yang kecil ni, yang small tu ialah details yang kita perlukan. Mungkin noise tu sebenarnya yang ni mungkin yang noise yang besar ni. Mungkin yang noise yang ni, mungkin this is noise. Mungkin this is small signal, this is the most important signal. Dengan kita lain, sebenarnya signal ni ialah gabungan antara small signal plus signal ni. Dia bila signal ni plus this signal, dia akan jadi macam ni. So, it's depend on us. Kita nak filter yang mana? Nak filter yang ni ke? Okay, ataupun kita nak filter, either we want to filter this one or we want to filter this one. It depends on us. Okay, kalau if we think that the noise is from this one, okay, this one as a noise yang we filter the one, then kita akan dapat macam ni lah. Kita akan dapat ni. Okay, kalau kita anggap ni sebagai noise, so kita bila kita filter, dia akan jadi, dia akan tinggal signal ni je lah. Okay. So, either two conditioning, either we do amplifications or we'll do filtering. Okay. Kalau kita buat amplifications, dia mungkin akan, dia akan jadi hilang detail lah. Kalau kita buat filtering, kita mungkin akan filter salah information. Sebab tu kita kena belajar which kind of signal conditioning methods yang kita nak buat, either amplification or filtering. So itu dari benda ni sebenarnya a part of analog to digital lah, sebelum pada analog to digital. Lepas pada dia buat amplification, lepas buat filtering, dan baru dia pergi pada analog to digital. Okay. So amplification, increasing the amplitude of a signal without affecting its waveform, itu maksudnya amplification. Kita naikkan amplitude of the signal, macam saya sebut tadi, kita naikkan amplitude dia tanpa affecting the waveform. Maknanya kita make sure that no information will be affected by the amplification. Kalau perasan, saya suka guna contoh ni. So saya suka gunakan contoh pembesar suara kan. Sebenarnya kan kalau perasan, memang suara kita akan berbeza
our voice will be different. Original voice dengan the voice from the speakers. Sebab apa? Sebab bila kita amplify, kita sebenarnya affect the details of the signals. Jadi kita akan buang the high frequency of the signal. Okay, depends on the specifications of the amplifier tu sendiri lah. But amplifier tu dia ada range dia, range fungsi dia, dia ada range dia. So bigger than the range, dia akan buang frequency dia. So that's why kalau kita tengok, memang akan ada perubahan dekat dalam suara tu bila dia di-amplify. Tapi of course lah, more expensive system will remain the information yang sepatutnya ada dekat dalam your voice when you use the amplifier. Okay. Satu lagi effect, one of effect dekat dalam signal conditioning ni ialah bukan setakat kita amplify, kita boleh juga attenuate the signal dia. Kalau di suara tu besar sangat, kita tapi janganlah kita sebenarnya kita lebih suka nak amplify kan signal daripada kita nak kurangkan signal, kecuali kalau kita kurangkan signal yang tak perlu. Kita signal yang noise tinggi sangat, so kita nak reduce noise tu, kita attenuate signal je. Tapi biasanya susahlah kalau kita nak buat dalam bentuk hardware ni. Dalam bentuk hardware susahlah kita nak buang noise, sebab noise sudah embedded dalam source. Kecuali kalau kita boleh separate tu, kita boleh pisahkan antara noise dengan signal yang original tu. Itu kita boleh buat attenuations. Tapi biasanya orang akan buat guna electrical. So tu bukan kita punya kepakaran lah. Kita bukan kita punya scope lah untuk attenuation. Biasanya saya attenuate guna digital signal lah, guna software lah. Okay. So amplification lawan dia attenuations. Dan kita masuk tadi yang daripada yang saya sebut tadi, satu lagi filtration. Kita remove noise. Seperti yang saya lukis tadi lah, kita remove noise. So ada dua tiga kaedah filtration tu. Pertama, kita buat mechanical filters. Yang kedua, pneumatic filter. Kita orang-orang mechanical ni, kita ada satu sistem gunakan angin ataupun angin lah, guna angin. Biasanya kalau orang-orang automation, dia tahulah orang yang biasa terlibat dengan automation, otomasi dalam kilang, they will know that we always use pneumatic. Kita akan ada pneumatic filter. And then seterusnya kita ada satu lagi electrical filter. Yang ni again melibatkan electrical lah, electrical. So again dia bukan scope kita lah, electrical. Kita bukan electrical ni, kita focus more to the mechanical filters. Mungkin sikit-sikit kita akan masukkan lah sikit pasal electrical filter ni. Tapi nak beritahunya dalam kaedah filtration tu, so, ada tiga yang utama. Pertama mechanical filter, yang kedua pneumatic filter, dan yang ketiga electric based filter lah. Dan ada penerangan je lah. Kalau mechanical tu, of course mechanical lah, kita akan tengok detail nanti dalam bahagian sensor ni. Kita akan tengok macam mana kita create mechanical filter untuk make sure that signal yang terdapat daripada sensor atau transistor tu clean, cantik semua kita proses. Okay, yang pneumatic ni dia melibatkan pressurize. Pada kita pakai angin, sebut angin ni orang faham tak? pneumatic ni air based system. Kalau air ni dia melibatkan pressure lah. So kita filter gunakan pressure system lah. And then electrical filter, ni electrical kita pakai electrical lah. Sebab ni kita pakai magnetic, patut electrical system and so on, itu bukan scope kita lah. Saya nak beritahu je ni ada. Tapi fokus on the first one tu, yang ni, mechanical. Ini kita akan go detail lah, kita akan go in detail dalam subjek ni. Okay, now we go to the signal processing. Okay, again saya tak nak pergi detail sebab kita akan ada lecture lain khas untuk cerita pasal signal processing element ni. Cuma saya nak beritahunya, dia mesti selepas pada analog to digital, dan dia mesti gunakan komputer lah. And later on kita akan display lah, dia akan display signal tu. Ni apalah ni, kita akan dalam kita punya pembincangan subjek ni last kali untuk kita. Ini ialah example block diagram.
Okay, kalau perasan, tengok yang pertama ialah, yang pertama ni ialah, yang pertama ni, okay, ini adalah measurement system untuk temperature, temperature measurement system. So kalau untuk temperature measurement system ni, kalau kita tengok blok tu, dia perasan dia ada komputer kan. Maksudnya ni memang jenis sistem yang pakai komputer lah. Okay. So kalau saya minta you pecahkan, kalau dalam exam, saya minta you pecahkan pada empat basic element, macam mana kita nak buat? So, kita boleh tukar. Ya. Ini adalah pertama, ini adalah sensing element, ini adalah conditioning element, inilah signal processing element, inilah data presentation element. So dia boleh pecahkan ada empat, okay, empat komponen utama, empat blok utama. So dalam blok-blok tu dia pecahkan lagi lah, dia pecahkan lagi untuk lagi nampak lagi detail lah. Dalam keadaan dalam sistem macam ni, kita tak nampak lagi objek dia macam mana. Kita lupakan objek, rupa bentuk dia. Kita lupakan rupa bentuk dia. Kita lebih tengok pada function dia. Lebih fokus on the function. Maksudnya, kita dengan gunakan sistem ni, measurement sistem ni, first, kita detect temperature. Okay. And then, lepas tu, dia convert temperature ni kepada, sekejap saya pakai lain. Dia convert temperature ni pada voltage. Tu saya tadi, thermocouple memang dia convert pada pada voltage. Ya. Okay. Maka dia ialah jenis transducer lah. Lepas tu voltage pula, mungkin millivolts lah. Too small. Jadi dia kena, dia too small. Dia kena amplify pada voltage, pada volts. Amplify pada volts. So that, lepas pada dia amplify, kita akan masukkan dalam, kita convert lah analog to digital. Okay. Kalau dalam case macam ni, dia letakkan ADC tu ke dalam signal processing. Di sebenarnya ADC tu boleh jadi conditioning, boleh jadi ADC, jadi apa, dalam signal processing boleh. Bergantung pada kita punya hardware nanti. Bukan hardware kita. Setengah-setengah hardware, dia masukkan analog to digital dalam bahagian signal processing. Contoh yang terbaik ialah anda punya komputer. Okay, kalau perasan komputer tuan-tuan puan-puan, adik-adik, kakak sekalian, dia ada mikrofon kan? Okay, mikrofon tu sebenarnya dia terus connect dengan komputer dan sound dia akan terus kepada sound card. Okay. Dia akan terus kepada sound card. Sound card tu dia dah connect dengan komputer dah sebenarnya. So sound card tu berfungsi untuk convert daripada analog to digital. Jadi dia embedded dengan komputer dah. Sound card tu. Okay. Ada setengah-setengah keadaan, apa nama, mikrofon, sound system. Yang tu dia ada satu sistem khas untuk amplifier. Amplifier saja. Satu kotak khas untuk amplifier. Okay. Dan barulah dia pergi pada komputer. Maksudnya tu dia, tu maksud dia. Maknanya ADC analog to digital can be in signal conditioning and also can be in signal processing. Kalau jenis sensor ataupun measurement system tu yang embedded dengan komputer, biasanya A to D tu dia dah masuk dalam signal processing lah. Macam case kita ni, yang contoh pertama ni, temperature sensor, temperature measurement system, dia dah analog to digital, dia dah embed dalam komputer, so dia masuk dalam signal processing lah. Dan bila dah siap processing tu, komputer dah buat kerja, dia akan view lah, tak kisahlah apa pun dalam apa method pun, mungkin voltage, okay, voltage digital unit ataupun digital display, apa jenis view lah yang kita nak. Okay, ada satu lagi, satu ni yang kedua ialah speed, velocity. Velocity. So first, kalau kita boleh tengok sini,
Kalau kita boleh tengok, kalau saya boleh gabungkan kedua ni, ini sensor sistem, ini conditioning, ini processing. Okey, dan ini display. So tetap dia akan ada empat main utama. Tetap main empat main elements, basic elements. Okey. Seterusnya, ni flow rate pun sama. Ini yang special case. Ni sebab sensing plus signal conditioning. Yang case macam ni, dia bergabung, maknanya dekat dalam satu physical tu, satu physical untuk sensor tu, dia dah ada siap-siap conditioning. Signal conditioning tu memang dah embedded dekat dalam sensor tu. Tu maksud dia. Dia bergabung, tapi dia masih lagi different function. Ini pun sama, dia akan ada different processing dan banyaklah. So kalau tengok ni, ni contoh yang saya beritahu tadi. Dia ada primary sensor, dia detect strain. Ni untuk pemberat, dia detect strain. And then daripada strain value tu, dia keluarkan electrical output. Electrical output ni dia akan di measure by strain gauge, dan dia keluarkan output voltage lah. So this is both, this can be a transducer lah. So dengan kata lain, ni contoh-contoh lah. Contoh ni you can tengok, you can see from your slide. So hopefully that you can, if I give you a system like this, contoh ni. Banyak kali keluar dalam exam. Yang macam ni. Saya bagi you system, saya bagi you hardware ataupun rupa keadaan hardware ni. You form the block diagram. Ni, block diagram. You buat block diagram sendiri. Okay. But this one I leave you to discuss lah. Saya akan end of this class, saya akan edarkan satu soalan. Okay, untuk you bincangkan. Tanya. Untuk dibincangkan dan kebincang lah untuk jadi kerja rumah. Sedang cuti panjang ni. Okay, kerja rumah. So, terima kasih banyak pada yang hadir. Terima kasih banyak. Saya jumpa lagi pada minggu depan. Okay, Assalamualaikum dan bye-bye.